Pengorbanan para veteran Angkatan Tentera Malaysia ATM dalam mempertahankan negara tidak dapat diukur dengan wang ringgit. Menyedari pengorbanan dan bakti yang mereka kerajaan sentiasa mengambil langkah positif dalam memastikan kebaikan veteran terus dibela dan terpelihara. Ketua Pengarah Jabatan Hal Ehwal Veteran JHEV Major Jeneral Datuk Wira Haji Muhammad Nur Daud berkata, untuk tujuan itu sejumlah 2.3 bilion ringgit setiap tahun disediakan bagi pembayaran pensyen dan pelbagai bantuan seperti kebajikan, perubatan sara hidup serta pembayaran elawan kenangan dan ex gratia bagi membela nasib veteran ATM. Major Jeneral Datuk Wira Haji Muhammad Nur berkata demikian pada majlis penyampaian pingat jasa Malaysia PJM, Persatuan Veteran Tentera Tidak Berpencen Sarawak di Lunduk. Pada majlis tersebut, seramai 47 veteran dari sekitar Kuching dan Lunduk menerima PJM mereka. Setakat ini, jabatan itu mengurus dan mentadbir lebih 360,000 veteran ATM di seluruh negara. Beliau turut menyaksikan majlis serah tugas antara pengarah JHEV Sarawak, Lieutenant Colonel Mandi Johid, kepada pengarah yang baharu, Lieutenant Colonel Duming Serit. Lieutenant Colonel Mandi akan bersara pada Januari tahun depan.